Assalamualaikum dan salam sejahtera. Melati kuntung tumbuh melata, salam merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, kami sembah pembuka bicara. Saya, Sosiala binti Muhammad Taufik Laun dari kelas 6 UM. Saya bersekolah di sekolah SK Taman Gombak 2. Dan kod sekolah saya ialah BBA 7235. Pada masa lapan saya, saya suka membaca buku, melukis dan kadang-kadang saya membuat komik. Cerita-cerita saya ingin menjadi doktor haiwan. Tetapi hari ini saya akan menceritakan sebuah buku yang bertajuk Pesanan Seorang Bapa. Pesanan Seorang Bapa ini ditulis oleh Encik Handa Muhammad Ali dan diterbitkan pada tahun 2016 di Pustaka Cahaya Ilmu. Buku ini menceritakan kisah tentang seorang pemuda yang bernama Daing Daeng ialah seorang perempuan yang sangat malas bekerja. Dia tinggal dengan seorang bapa. Bapanya seorang petani yang sangat rajin bekerja mencari rezeki. Dialah yang menanggung perbelanjaan mereka berdua. Da'ing hanya akan pulang ke rumah untuk makan sahaja. Bapanya sering menasihati Da'ing supaya rajin bekerja agar tidak... ...menusahkan orang lain. Da'ing kerjalah bersama bapa dengan di kebun nasihat bapa. Dan tidak mahu jawab Daeng dengan kuat. Daeng, biar kita miskin harta. Asalkan kaya dengan budi bahasa. Nasihat bapa lagi. Bapa, tidakkah bapa nampak? Kita berdua cukup makan. Apa pula saya tak sempat pergi berkebun. Buat apa saya bersusah payah mencari kerja? Jawab Daeng lalu keluar dari rumahnya. Bapanya menggeleng-geleng ke kepalanya dan berbisik di hatinya. Bilalah anaknya itu akan berubah menjadi seorang yang rajin berusaha. Di pertengahan jalan, Dain terlihat sebuah kotak kecil berada di bawah sepohon pokok. Dia menghampiri dan lalu membuka kotak tersebut. Alam kata kejutnya dia kerana di dalam kotak itu mempunyai intan, emas dan batu permata yang berkilauan. Dia berangan-angan bagaimana hidupnya jika dia mengambil kotak tersebut. Tapi Menurut undang-undang di negeri itu, orang siapa yang bukan miliknya hendaklah diserahkan kepada pihak berkuasa. Jika tidak, orang itu akan dikenakan hukuman penjara. Tapi dah yang degil, dia tetap mahu mengambil kotak tersebut. Sebenarnya, ada seseorang sedang memerhatikannya dari belakang. Ketika Dain sedang berjalan pulang ke rumah, ada seseorang menepuk bahunya dari belakang. Kamu terpaksa saya tangkap kerana mencuri, kata pengawal. Saya tidak mencuri, saya jumpa kotak ini kata Daeng. Sebenarnya kotak itu kepunyaan raja. Kotak itu tercicik ketika baginda sedang dalam dalam perjalanan pulang ke rumah. Daeng dibawa atau dihadapkan kepada raja kerana kesalahan mengambil barang yang bukan miliknya. Daeng merasa sangat takut. Dia meronta-ronta dan merayu kepada pengawal itu supaya dia dilepaskan. Raja ...telah menjatuhkan, menjatuhkan hukuman penjara terhadap Da'in. Berita tentang Daing telah sampai ke pengetahuan bapanya. Dia terus berjumpa dengan Raja dan terus merayu simpati. Ampun tuanku, biarlah hamba yang menjalani hukuman tersebut... ...kata bapa Daing sambil menangis. Baiklah, kamu akan menggantikan anak kamu... ...untuk menjalani hukuman tersebut, kata Raja. Terdetik di hati kecil Daing kerana kesal, degil dan sering menyusahkan bapanya selama ini. Bapanya sempat berpesan agar menjaga kebunnya baik baik-baik. Daing hanya menganggap-anggapkan kepalanya. Dia sangat kes... dia mendapat pengajaran daripada kesilapannya sendiri. Dia berjanji akan rajin bekerja. Pengajaran yang saya dapat daripada kisah ini ialah janganlah sombong dan mudah lupa diri. Dengarlah nasihat orang yang lebih tua daripada kita. Cerita ini mempunyai ilustrasi yang sangat menarik dan bahasa yang mudah difahami. Cerita ini juga dapat mengumpul semangat menghibah dan dan berbuat baik antara satu sama lain. Kalau kerbau dah masuk ke kandang, tak payah kita tercari-cari. Kalau diberi nafas yang panjang, moga kita bertemu kembali. Sekian terima kasih.